Saudara, hari ini menandakan genap 100 hari sejak Presiden Indonesia Prabowo Subianto mengangkat sumpah jawatan. Ekoran program-program Encik Prabowo yang popular, 81% rakyat Indonesia dilapor berpuas hati dengan kepimpinan beliau menurut satu tinjauan akhbar Kompas. Namun, seperti yang diamati koresponden Saiful Bahari Ismail, bulan-bulan awal pemerintahan Encik Prabowo sebenarnya tidak berjalan dengan sempurna. Restoran di Bogor, Jawa Barat ini adalah satu daripada 45 rakan kongsi yang terlibat dalam program makanan bergizi percuma. Syarikat Teknologi Indonesia Go2 menyokong program utama Presiden Prabowo ini yang menyasarkan untuk memberi makan kepada lebih 80 juta kanak-kanak sekolah serta kumpulan berkeperluan yang lain. Program tersebut merupakan antara janji terpenting semasa kempen pilihan raya Encik Prabowo untuk mengatasi isu kekurangan zat makan. Ia juga diharapkan dapat mendorong ekonomi masyarakat tempatan. Peniaga kecil-kecilan melihat pendapatan mereka meningkat 35% sejak bergabung dalam program tersebut. Kita dapat panduan yang sangat detail. Sebelum mulainya program ini, dari Dinas Kesehatan mengecek benar-benar keseluruhan apakah ini sudah tersertifikasi dan alhamdulillah kita sudah tersertifikat dari BKI. Syarikat Go2 memulakan projek perintis program makanan bergizi percuma di 13 kota dan daerah pada Mei lalu sebagai sebahagian daripada inisiatif tanggungjawab sosial korporatnya atau CSR. Program tersebut dijangka menelan belanja sehingga $24 bilion Amerika setahun sehingga 2029 apabila penggal khidmat Encik Prabowo berakhir. Pentadbiran Prabowo menghadapi kekangan belanjawan untuk mengekalkan program tersebut lalu menyeru sektor swasta untuk menyumbang menerusi program CSR mereka. Program perintis Go2 menggunakan aplikasi yang bersepadu dari jadual hingga pesanan makanan lalu menjamin ketulusan dan bertanggungjawab. We develop an ad hoc system where the school administrator can order the food digitally. At the end of the day, we are a technology company. We need to leverage our capabilities as well. So the school administrator, once a week, they will register the number of students. Then the culinary merchant partner, they will receive the order. The moment the food is ready, we will allocate the driver partner to pick up the food. Program makanan bergizi percuma yang dilancarkan pada 6 Januari lalu mendapat liputan meluas. Presiden Prabowo berjaya menunaikan janji kempen pilihan raya beliau sebelum genap 100 hari memegang jawatan. Namun timbulnya kes keracunan makanan pada minggu kedua sempat mencemari program tersebut. Ini adalah kesalahan murni teknis, tidak ada kesengajaan dan alhamdulillah sudah teratasi. Itu hanya berlangsung sebentar saja dan segera mengganti menu yang kurang baik sehingga Pak Presiden apresiasi untuk hal itu dan beliau menilai ini hal yang bisa saja terjadi kapan saja. Agenda nasional Indonesia seperti program makanan percuma turut mewarnai dasar luar negara pentadbiran Prabowo. Encik Prabowo telah terlibat secara aktif dalam diplomasi luar negeri Indonesia dalam beberapa bulan pertama memegang jawatan. Indonesia baru-baru ini telah menjadi anggota penuh BRICS merealisasikan cita-cita Encik Prabowo untuk menjadikan negara itu sebagai pemain berpengaruh di peringkat global. A lot of investors are really watching the president's stance in building the relationship with the different countries. If we can have the opportunity to work with as many countries as possible, where a lot of countries in the world now are more inward-looking, that is actually going to be very impactful for us. Encik Prabowo secara konsisten turut memajukan dasar jiran yang baik menegakkan komitmen Indonesia kepada perpaduan dan kestabilan serantau. Namun para pengamat berpendapat cita-cita Indonesia untuk berperan di peringkat global jangan sampai menghakis tumpuan kepada jiran tetangganya. A lot of the speeches by Prabowo, he always talks about good neighbor policy, but the explicit mention of ASEAN has been quite lacking. Within ASEAN, the usual protocol is for newly elected leaders
to visit each other. Instead of going to Malaysia or going to Singapore, Indonesian President went to China twice as the first country. Encik Prabowo turut melaksanakan program-program popular dalam bidang kesihatan dan perumahan. Beliau memberi bayangan rakyat Indonesia boleh menjangkakan kejutan besar-besaran. Ini baru 3 bulan, tolong tunggu sabar sedikit. Mungkin bulan ke-5 ke-6 saudara akan merasakan bahwa kita mau bukan jalan as usual. There is no business as usual. Kita sekarang lari, kita akan cepat, kita akan bergerak dengan secepat-cepatnya. Tempoh bulan madu untuk Presiden Prabowo dan kabinetnya kini sudah berakhir dan tinjauan terbaru menunjukkan lebih 80% rakyat Indonesia berpuas hati dengan pentadbiran beliau. Setelah menikmati pelbagai dasar Encik Prabowo, mereka tentu tidak sabar menantikan apa lagi yang bakal dihidangkan dalam masa-masa terdekat ini. Saiful Bahri Ismail untuk Berita Mediacorp dari Jakarta.